hakikatnya dulu saya juga pernah berniaga dan pernah ditindas juga. Oh. Jadi kita tahu macam mana bila kita tak ada orang nak dengar kita punya keluhan tu kan. Dia ada banyak jenis scam. Okay. Ada hmm. orang yang kita ambil peringkat hmm. ada orang yang dia terpaksa tipu orang kerana dia juga ditipu. Ah ha, itu Ah uh, itu kategori dia. Kepun pun ada hmm. kategori hmm. macam Pa ini scam pa. Mana ada basikal elektrik RM250 pa? Ah ribu dah. <laughs> ah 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 buat apa ni? Saya pun kelam-kabut telefon bank apa semua buat Tapi benar duit aku RM700 yeah. sengah Ada yang menggunakan agama scam ah. orang, kencing yeah. orang Itu, ah, itu, ni apa itu ni? pun ada Betul ha. Ada tak ada? Ada, ada kan? Ada. Yang yeah. buat umrah, yang buat Betul. haji ni Betul. Oh. Jahanam bangang gila dia orang ni So oh. cik ni datang uh -huh. dengan anak dia Pasal anak dia hampir nak kena kidnap Sebab? Ha, pasal duit pinjaman Alung lah. oh, Kena ugut lah ha, Kena ugut Jadi saya tengok waktu tu saya Kena, saya ingatkan saya ni dah susah dah, kena tipu hmm. hmm, pasal biasa lah tu waktu kita bukannya orang ada duit. Dia tahu perniagaan yang dia nak buat ni melibatkan crowdfunding. Hmm. Maksudnya dia nak kena ambil duit daripada orang ramai. Hmm. Bila dia nak ambil duit daripada orang ramai, dia kena ada satu fikiran. Eh, aku ambil ni, mesti aku kena make sure kan venue aku dah bayar. Dia hmm. pun percaya tu, dia pinjam duit dengan saudara mara semua, hmm. akhirnya RM10,000 tak dapat, RM7,500 tak Ni ramai tak kena tipu ramai sangat. Tapi dengan dia orang tak apa jangan sampai gua cari sama lu. Oh, Okey. Uh. Kalau gua cari sama lu gua tarik dunia isteri perut keluar lu dunia perut. Ada tak orang ugut kau? Ah uh, cabaran. Saya <laughs> dengan panjang dah tak boleh dah tunjuk uh, juga. Boleh juga. Kena uh. buku-buku kan. Ada? Ada, ada eh? kena besti semua. Oh. <laughs> okay. Assalamualaikum, welcome back Hari ini dalam Hitam Putih Kehidupan Borak Santai bersama dengan saya Nana Hasan Dan juga the one and only Datuk Rosham Ah, Datuk Ya, yeah, yang dibawakan oleh Usanita ah, yes. Jangan lupa tu Yang dibawakan oleh ah, Usanita tu bawah eh <laughs> dia. Ah, ha, yalah kalau orang orang dah bagi, orang dah bagi kita kerja, lepas tu dah dah janji lepas tu tak buat. Ha, kencing kencinglah eh, tu. tapi banyak orang buat macam tu tu. Memang kaki, ha, kaki kencing ni. Kaki kencing. Eh, ramai kaki kencing ni. Kaki eh. kencing ni, kaki ha, kencing. Ha. Kenapa orang kata kencing kan? Kenapa? Kencing ni macam tipu lah sebab tu hari ni saya bawa orang yang pakar yang uh, aktivis yang selalu memperjuangkan nasib-nasib orang yang tertindas ni ha. uh, kita berada bersama dengan uh, brother uh, Yusof Hazmi uh, ni aktivis kita so hmm. apa apa so baik, -baik tu kau ni aku ingatkan kan dalam gambar aku tengok kau besar <laughs> kan aku tengok tapi orang dia uh, sederhana tapi berhati kental eh hmm. dalam TV tipu <laughs> sebab nak jumpa orang-orang bila bila bercakap pasal uh, scam ni hmm. apa nak nak apa semua yang orang kencing orang ni yalah orang-orang yang buat kerja-kerja macam ni sebenarnya kadang-kadang bukan bukan sebarang punya orang kan hmm. nak ke depan tu kena ada Kena ada kekuatan diri ya lah kan sure. Kalau tak ada Kalau hati kecil macam aku ni Tak boleh ya, eh, <laughs> Tapi Datuk cakap kat depan besar Eh saya dalam filem. Oh <laughs> film. dalam filem. Dalam filem gangster mana yang paling besar ha. dalam Malaysia ha. ni Lu ingat senang-senang Lu -senang mau taruh kau yang mayat bawah itu batu nisan ke <laughs> Ini Tai Long lah Okay ha. so Yang pertama yang awak sibuk-sibuk nak membela orang ni kenapa? Bukan uh, kita nak sibuk pasal orang. Tapi sebab hakikatnya dulu saya juga Pernah berniaga dan pernah ditindas juga. Oh. Jadi kita tahu macam mana bila kita tak ada orang nak dengar kita punya keluhan tu kan. Hmm. Jadi sebenarnya pada peringkat awal tu saja-saja uh, je Ah oh. ha, Saya saja pasal saya dulu berniaga, hmm. bila kita berniaga adalah kita kena tipu sikit duit lah, hmm. jadi waktu tu kita minta, okay, biasalah buat report tu faham-faham lah dia ada proses dan sebagainya, yeah. dan saya bukan orang undang-undang, hmm. jadi tak faham, hmm. jadi nak pakai uh, duit untuk lawyer semua pun kita tak, tak ada mampu, kepakaran, ya. tak ada kemahiran, hmm. sehinggalah kita belajar, kita belajar dekat situ yang sebenarnya kadang-kadang orang ni, kita respon dia Kita dengar dia pun Dia dah happy hmm. ha, Sebenarnya yeah. macam tu oh. Itulah pada permulaan dia Mula-mula pasal kes Alung Ya yeah, Satu satu, ha. Ha, oh. satu makcik ni Datang uh -huh. dengan anak dia Pasal anak dia Hampir nak kena kidnap Sebab? Ha, pasal duit pinjaman Alung lah. Kena ugut lah ha, Kena ugut Jadi saya tengok Waktu tu saya kena, Saya ingatkan saya ni dah susah dah Kena hmm. tipu hmm. Pasal hmm. biasa datuk Waktu kita bukannya orang ada duit Bila ditipu lebih kurang dalam Melibatkan ratusan ribu lah hmm. Berniaga kereta pun Kita rasa macam dunia dah tak ada lah hmm. Jadi sampai kita pergi Balik umrah kali kedua Waktu tu Tahun hmm. yang sama Sebab hmm. nak berdoa ni Nak minta dengan Allah Ada tak benda yang kita buat salah Dalam hidup macam-macam lah hmm. Hmm. Jadi bila kita dengar Ada orang yang lebih susah daripada kita Jadi sebab itu kita Rasa Ish aku ni rasa aku dah susah rupanya ada orang lebih susah lebih susah jadi, lagi, lagi teruk dekat kencing ni kan? ha, jadi haa. sebab tu kita saya turun saya turun mula-mula asalnya saya nak protect makcik tu pasal saya tengok makcik tu macam mak saya lah hmm. macam kakak lah saya uh -huh. nampak dia uh -huh. macam kakak saya lah jadi kita pergi sebab waktu tu Anak dia tu kondong-kondongnya... alung cakap... ...you punya anak RM50 pun tak ada orang mau beli. Ha, macam itulah. Oh. Jadi benda tu saya macam... Oh. ...pada singa lah. lah, kan. Saya ni bukan fighter, bukan kaki gaduh, bukan. Uh -huh. Sejarah pun hanya orang biasa je kan. Uh -huh. Tapi saya turun tu atas sebab makcik tu. Jadi saya memang cabarlah saya turun kat kepung tu. Oh. Saya cakap... ...you, saya abang dia nak bayar hutang. Jadi dia datang. Jadi kat situ lah berlakunya permulaan uh, protection untuk orang-orang ni oh. jadi mula-mula benda tu tak ada apa pun uh -uh. tapi uh, akhirnya kita rasa seronok nak buat saya berniaga masih berniaga tapi benda tu jadi sebahagian daripada tugas sehinggalah saya uh, saya buat ni secara profesional saya hmm. buat legal firm saya buat company consultant buat security company semua jadi kita ambil small fees kita ada ambil fees hmm. uh, 10% untuk kita punya kerja-kerja tapi kadang-kadang orang tak mampu bayar pun kita still buat uh, hmm. Kita nak cover the cost je. Asalkan biasa lah tu. Orang-orang kerja ni. Kalau hmm. kita tak bagi gaji. Siapa, siapa, nak siapa nak kerja, siapa kerja nak kan. Kerja lah. Jadi saya kadang-kadang ambil. Untuk mereka boleh. Uh, boleh bekerja lah. Yalah. Boleh operate lah. Dari, hmm. Daripada hmm. mula-mula nak tolong. Sekarang dah ada satu pasukan. Dah ada pasukan. Dah ada tim. Kan. Panggil kan? ah, ah. apa Semboyan. <laughs> Kenapa kamu semboyan lah? Uh, ceritanya pasal pada tahun 2017 tu, uh -huh. saya ada berlaku satu insiden, saya dikepung kan. Uh. Uh, jadi waktu tu saya ada... Masa kes, uh, right? kes kereta tu uh. kan? Kes kereta. Jadi waktu tu tiba-tiba oh. -tiba uh. je saya macam... Uh, bila dia gelak ketawakan kita macam seolah-olah kita ni macam penakut lah kan uh, jadi Bangsat saya sangat, pun cakap uh. dengan dia lah apa ni kenapa you gelak-gelak jadi dia masih gelak itu uh, yang mulanya saya tu cakap uh, apa ni You jangan gelak-gelakkan saya lah. Kita punya semboyan satu Malaysia boleh turun macam tu. Ha. Ah, <laughs> itulah asal dia. Asalnya ah. macam tu je. Asalnya. Semboyan telah berbunyi. Oh, main hmm. Semboyan oh, itu kalau itu. bunyi, oh, uh. maknanya... I Amin. Mean, perkataan semboyan ni sebenarnya dia merangkumi yeah. keseluruhan, panggilan. Panggilan hmm. tu semboyan. Itu, hmm. itu, itu lagu tu. Hmm. Hmm. Maknanya oh, ya. di belakang, maknanya di belakang hmm. dia bukan ada tim dia je. Se Seluruh ha. orang akan. Dan akan masalah memilih. ni sebenarnya masalah orang kena scam, orang hmm. kena kencing ni dah banyak berlaku dah. Hmm. Tapi tak ada orang yang berani ke depan sebab apa? Orang-orang yang buat kencing ni sebenarnya adalah orang-orang yang berpengaruh juga. Hmm. Hmm. Yang diorang ada kekuatan, hmm. diorang ada ekonomi. Hmm. Lah. Tapi siapa yang nak bersuara? Tiba-tiba hmm. datanglah brother ni, ha. usuk ni yeah. kan. Tiba-tiba hmm. ini semuanya sebenarnya pilihan Allah. Allah takdirkan ianya berlaku yeah. tadi atas cerita tadi dia berlaku macam tu. Kem ni sebenarnya perompak kan? Eh? Uh. Bagi saya perompak, perompak alam cyber dia dia macam ni tu. Dia ada banyak jenis scam. Okay. Ada orang yang kita ambil peringkat, hmm. ada orang yang dia terpaksa tipu orang kerana dia juga ditipu. Ah ha, itu faham. Uh, itu kategori dia. Pun ada hmm. kategori dia hmm. mese. Contohnya, hmm. saya ni uh, supply barang. Saya hmm. supply barang kepada satu tempat. Saya ambil barang daripada satu supplier yang lain. Hmm. Jadi supplier hantar barang pada saya, dia dah invoice saya. Hmm. Jadi saya hantar barang kepada supplier uh, kepada saya punya buyer. Sekali buyer saya tak bayar. Ah. Okay buyer saya tak bayar, jadi saya duduk di tengah-tengah middleman kan lah. mm -hmm. saya of course lah kita berniaga kena ada untung. Mm. Jadi kita mungkin ambil uh, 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 apa lah uh -huh. tak tahu berapa lah advance. Uh -huh. Jadi bila kita tak dapat payment, kita juga tak boleh nak bayar. Jadi uh -huh. dia tuduh kita apa? Sekitu ah. Lah. Uh -huh. Kita nak tuduh siapa scam? Dia scam lah kan. Uh -huh. Jadi uh -huh. dia ini panggil uh, apa ni uh, penipuan yang sebenarnya tidak dirancang. Maksudnya kerana payment tak dapat dia pun terpaksa dituduh menipu. Hmm. Ini bagi saya, ini kita reserve. Reserve ni maksudnya dia ada proses dia. Oh, kita okay. mungkin kena pergi kepada undang-undang. Uh, kita hantar uh, apa ni, letter of demand ke whatever hmm. lah. Kita boleh plan untuk hantar surat untuk bayar ke apa. Hmm. Tapi ni ada satu jenis scam yang memang berniat. dia sengaja. Berniat, berniat. untuk hmm. menipu. Uh, bukan berniat lah. Memang nak menipu memang, lah. Uh, <laughs> memang nak menipu uh. lah. Dia tahu berniagaan dia ni memang tak boleh dilaksanakan. Tak boleh. Contohnya hmm. kita ambil yang terbaru kan. Uh -uh. Dia dah tahu dia tak ada modal kos untuk buat satu event. Event ni kita nak kena ada modal. Betul. Bila Program raya tu lagi lah. Ya, betul. Apa nama dia? Hore? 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 Dia tahu perniagaan yang dia nak buat ni melibatkan crowdfunding. Mm. Maksudnya dia nak kena ambil duit daripada orang ramai. Mm. Bila mm. dia nak ambil duit daripada orang ramai, dia kena ada satu fikiran. Eh, aku ambil ni, mesti aku kena make sure kan venue aku dah bayar kan hmm. maksudnya equipment uh, kontraktor-kontraktor ni mesti aku dah ada modal untuk awal sebab kau nak berniaga berniaga tak ada modal lah ni yeah. jadi kau berniaga tak ada meniaga, uh, modal betul saya pun dulu berniaga tak ada modal juga kadang-kadang kita berniaga tepi jalan ni kita pakai jalan dulu tapi hmm. kalau tidak melibatkan orang ramai okey tak apa tapi hmm. ini melibatkan crowdfunding maksudnya orang ramai public hmm. relation ni ada hmm. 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 jadi kenapa kau berani buat bermaksud dan kau tahu Uh, kau punya cost untuk buat ni melibatkan ratusan ribu lah, mungkin half million. Mm -hmm. Jadi kalau kau nak meniaga yang melibatkan untung yang sampai satu juta kan. Mm -hmm. Kau tak ada ratus ribu yang kau pergi masuk terjun dekat dalam lubang ni buat apa? Maksudnya kau cari penyakit dan kau berniat memang bukan berniat mm -hmm. memang kau nak menipu. menipu. Uh. Jadi ini yang sebenarnya scam-scam uh, yang macam ni yang sebenarnya uh, saya tak nampak dia uh, nak cari opportunity untuk uh, teruskan mm hidup -hmm. bukan uh. bukan. Dia memang plan untuk nak menipu. Bila nak menipu, dia men melibatkan orang ramai. Mm -mm. Menyebabkan, kita tengok keadaan yang berlaku kan. Mm -mm. Orang bawa barang tu ada sampai RM150,000. Barang tiga hari, RM150,000. Modal tu. Modal. Modal. Dan dia kita nak cakap lagi tapak lagi. Ha. Tapak, RM12,500 dia bayar. Dia bayar RM12,500. Dia, dia ambil dalam dua lot besar kot. RM12,500. Mm -mm. Okey kita kena faham bila orang nak berniaga ni dia mm. mesti akan ada uh, barang yang dia nak bawa mm. modal apa semua kos. kan mm. kos barang-barang semua kan kalau mm. barang tak barang kering okey lagi tapi kalau barang yang melibatkan barang basah dah plan bawa lori datang mm. sini sal, mm. satu lori barang nak melebihi untuk tiga kita tahu event yang melibatkan tiga, empat hari ni selalunya dia memang pukul lah. Hmm. Kan saya pun pernah berniaga event hmm. Datuk pun lebih besar kan, tahu kan hmm. Event ni kadang-kadang 3 hari boleh dapat 30 ribu 40 ribu tu Kadang-kadang event yang besar hmm. Kalau orang barang, bawa barang sampai 150 ribu punya barang ni Sudah pasti dia dah ada target Betul Dan ya, cuba bayangkan macam mana orang Betul. macam tu Tu saya nampak orang yang scam macam ni Dia tak pakai otak kau hmm. nak menipu boleh, Kau menipu jangan melibatkan orang. Orang ramai. Hmm. Ha kalau kau nak mati ke kan kau nak gantung diri kau kan. Mampu seorang-seorang lah seorang-seoranglah. <laughs> apa <Kau> jangan ba ajak orang. Pasal kalau kau ajak orang, kau hmm. memang cari penyakit. Hmm. Pasal kau tipu orang, kalau kau bayangkan kerugian yang mereka tanggung. Hmm. Lepas tu dia melibatkan family, melibatkan pinjaman, pinjam duit dari orang, dia berkait tu. Maruah dia lagi. Betul. Jadi ini yang sebenarnya saya nampak. Oh dia okay kita kita nampak eh apa ni Datin? Hmm. Yang vendor-vendor ni Dia tak ambil barang hmm. dari supplier Oh Bik. dia tak uh. Dia ambil barang dari supplier Dia advance tak eh, advance. advance Bayar duit Cuba bayar dia tak boleh jual barang ni Okay Bila supplier nampak Dia tak boleh bayar Apa jadi Supplier cakap dia apa Tipu tipu, tipu, tipu. Lah. Tapi yang ni Datin hmm. Dia orang ni tipu manusia Betul ada yang menggunakan agama scam wang okay. kencing orang. Ha, ni cerita. Itu ni. pun ada. Betul. Ha, ha. Ada tak ada? ada? Ada kan? Ada. Yang ya. buat umrah, yang buat Betul. aji ni. Betul. Oh. Hanam bangang gila dia orang ni. Hmm. Kan sanggup menggunakan nama Allah. Itu dia buat macam mana tu? Apa yang dia scam sangat? Yalah dia kata nak bawa orang dia ambil duit orang, uh -huh. nak pergi umrah. Aku cerita la sop, aku uh -huh. lagi tahu Sob Cerita ni okay. kan aku cerita uh -huh. salah ke selamatkan. Okay. Ha. Okey, dia scam pasal umrah ni uh -huh. dia ada banyak jenis scam. Okay. Tapi kita ambil yang penting. Yang macam saya sebut tadi. Okey, ini scam yang kita kena ada rundingan, rundingan. Lagi lah. Maksudnya dia receive duit daripada apa orang, di, yang uh, nak, orang pergi. Yang nak pergi umrah hmm. kan. Hmm. Katalah 6500 7500. Jadi dia punya plan tu untuk dia nak pergi uh, kat sana tu uh, ticketing, hotel, hotel semua ni makan. semua. Hmm. Dia dah budget uh, this amount. Katalah dia untung untuk satu jemaah ni 1000 atau 800 hmm. ringgit. Tiba-tiba di Saudi dia naik harga kan. Hmm. Dia naik harga ni saya rasa tak banyak macam tu tu. Dia uh -huh. tak banyak punya... Kalau dia betul-betul... Dia... Dia dah ada modal... Dia dah memang... Book tempat... Book, dia, awal dah, dia book awal... Sebenarnya. Dia dah uh -huh. book tiketing semua... Benda ni... Takkan boleh berlaku Laku. sebegitu... Uh -huh. Tapi kalau yang berlaku ni... Sebab last minute punya booking... Hmm. Last minute punya booking... Jadi... Uh, tapi kita pun faham lah... Pak ni perangai macam mana pun... Uh. Ada juga... Hmm. Tapi... Kalau ikut daripada... Rujukan-rujukan saya kepada syarikat... Travel umrah yang besar-besar ni... Dia uh -huh. kata... Kalau... Benda tu berlaku pun tipis. Sebab apa? Dia semua booking number semua ni, dia orang tak boleh orang orang Arab ni dia tak boleh suka-suka nak nak buat macam tu buat juga. Macam tu. Sebab dia tahu jemaah umrah yang nak datang melainkan dia memang booking last minute dia uh, booking 8 last minute daripada kita juga uh, lah. uh, booking hmm. last minute sebab ticketing tu tak boleh ubah Betul. kalau dia beli satu flight 360 orang 360 orang dah kena, block. dia dah block hmm. sebab tu uh, kalau orang caka, uh, orang beritahu kepada saya dia kata tuan saya ni dah kena tipu kat Saudi saya, saya cakap bila you book tempat book hotel hmm. bila you book hotel sebab kalau you nak jadikan pasal yang baru-baru ni pasal world cup Qatar kan nah, kata ya. dia kata ini semua isu ni dan sebagainya itu uh, saya rasa kena tengok balik sebab apa You booking bila? Hmm. Sebab uh, orang Saudi dia takkan simple walaupun dia nak uh, double ke triple ke hmm. apa semua tapi orang Saudi pun takkanlah jahat sangat sampai kau tahu 40 ribu jemaah nak datang hmm. kau nak 40 ribu ni tukarkan hotel tak busuk tak, nama Saudi. Ya, tak hmm. logik lah pun tak juga. Logik, tak logik. Sebenarnya hmm. tak logik. Jadi bila saya rujuk kepada mereka ni semua dia orang booking semua last minute. Oh. Jadi dia dia main okey dapat 120 jemaah 200 jemaah dia masuk je masuk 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 sekali hmm. hotel belum ada ni hmm. semua benda belum ada. Benda itu yang case yang apa yang nak pergi haji tahun lepas 500 orang kantoi tu. Betul. Kat dekat KLIA. Betul. Ah, itu dah, ah. sampai kat itu Betul. dah sampai kat airport. Itu dah sampai kat airport tu ha. apa apa case tu visa tak ada ke apa benda. Uh, saya nak cakap dia ada banyak insiden, sebenarnya boleh katakan sebahagian daripada mereka ni uh, tak, tak tak bayar apa lagi. Faham dia tak, tak masa tak tak buat apa yang patut. Dia tak buat apa yang patut dan saya nak bingai uh, bingainya dia orang. Ah minta Memang memang bingai lah. Bingai, bingai ha. dia orang ni sepatutnya ha. kau dah tahu memang tak ada. Dua minggu sebelum kau bagi tahu lah apa ni memang tak jadi ha. Ha. terbang. Kenapa tunggu Kenapa orang dah. Kenapa kau jahat sangat sampai hari on ya. the day ha. kau bagi nak lain. biar orang berkumpul. Betul. Kalau bagi saya lah kalau saya orang jahat lah kan. Ha. Baik aku bagi tahu dua minggu memang memang tak ada flight. Jadi tak adalah 400, 500 jemaah tu duduk kat airport tu. Desi bawa jai. family, ha. siap buat solat hajat, buat kenduri. Ini saya, saya nampak ini orang yang tak tidak mempunyai job. hati dan perasaan. Hmm, betul, betul. Jahat dia ni uh, tinggi sikit atas daripada jin. Ini bukan bukan kaki kencing <coughs> ni. <coughs> bukan. Ini, ini dah kaki... Betul. Ha. Eh, tapi macam tu betul lah Tapi kalau, macam ni kalau... Malaikat Malik Kalau jumpa dia suka dia ni ni tahap ni sini. dia tipu orang banyak sikit. Banyak sangat. Haa. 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 Kalau yang tipu seribu, seribu hingga seribu lima ratus, Mereka malik kata malu buat masuk neraka pasal haa. seribu lima Yang ni banyak dia, ni. Dia haa. banyak lah. Jadi dia kata sedap sikit nak bedal, bedal tu. <laughs> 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 okay, itu kita cerita pasal pasal umrah, pasal yang hore baru ni. Uh -huh. Okay, apa jenis scam yang ada lagi dalam Malaysia ni? Okey tu dia macam ni Tok uh, Keadaan ni Datin mm -mm. Dekat Malaysia ni apa orang nak? Orang nak, orang nak cari peluang mm. eh, Pendapatan 3000 Tapi keperluan RM5,000 mm -mm. Pendapatan 5000 Keperluan RM7,000 Commitment mm -mm. Jadi mereka perlukan benda ni Jadi apa apa yang masyarakat nak Dia nak cari opportunity untuk teruskan hidup mm. Untuk pay for cost of the living ni Dia nak bayar ni Jadi apa yang terjadi Buaya-buaya kat luar ni mm -mm. Dia plan dikaji apa dia yang, kaji yang orang nak Apa ha. yang kita nak Ha, kalau saya punya pendapatan baru RM5,000 tu tapi keperluan saya RM7,000 tahun 2023 ni sebab anak dah mula masuk sekolah agama dan sebagainya mm -hmm. jadi saya perlukan RM2,000. Takkan nak jual kerepek semua kalau pakat-pakat semua jual kerepek. Mm -hmm. Takkan semua nak jual kerepek pisang, kopok leku, pisang goreng. Mm -hmm. Orang memang boleh sebut dekat media-media media ni cakap, mm -hmm. alah kau kalau perlu RM2,000 jual lah kerepek, jual lah ni. <laughs> kalau semua orang jual kerepek siapa nak jadi pembeli kerepek? Mm -hmm. Jadi maksudnya benda ni mesti terbahagi. Betul? Jadi apa yang buaya-buaya ni buat adalah mereka plan hmm. macam mana ni apa kehendak dan keperluan masyarakat ni tu yang dia buat apa tu rolling uh, rolling tu yang maksudnya bagi seribu kau dapat balik seribu enam ratus kau bagi dua ribu kau dapat balik tiga ribu dua ratus dia bagi TSB uh, pun bagi sekarang lima poin lima persen Fit the Bersik pun bagi tiga hmm. emas kat Malaysia kat bank pun 2.5%. point hmm. tak tahu macam mana dia boleh bagi dia sampai boleh bagi. dalam masa empat bulan enam puluh tapi dia pandai pula yang mula-mula tu dapat Baik, dia dibuka. Orang yang masuk mula-mula, jadi mana ni saya dapat. Eh, betul. Ha. Aku ha. lah. Pasti kita masuk ni. kita pula pergi panggil eh, orang lagi. Dapat komisen. lah. Betul, betul, betul. Betul. Lala aku yang kencing dia. Ah uh -huh. ha, macam tu. Dia macam ni tu. Sebenarnya pelaburan dalam pelaburan emas tak wujud. Pembelian emas men ada. ada. Hmm. Pembelian emas dapat keuntungan itu wujud. Hmm. Ha, ada keuntungan, hmm. mungkin 5%, hmm. ada. Maknanya kalau kita dengar pelaburan penipu kita tak boleh sebut itu sebab uh, semua perniagaan adalah pelaburan ha, pelaburan kan kita melabur ni pelaburan semua pelaburan tapi maksudnya uh, beli emas ni adalah satu investment mm -hmm. kan beli mm -hmm. e investment mm -hmm. tapi untuk menambah keuntungan tak wujud tapi untuk untung sekadar untung lebih baik daripada beli jam beli kereta yes uh, tapi untuk menambah keuntungan tak ada sebab apa benda ni dah uh, dunia pakai US dollar jadi ya, betul lah dalam Quran sekarang ni orang semua guna Quran dia. Uh -huh. Dalam Quran memang kata emas ni baik tapi dunia pakai apa sekarang? Pound sterling, euro, uh, apa ni? Dollar. Currency dolar. Jadi kalau kita nak yang, 99, 99, yang 916 punya emas ni untuk kita apa ni achieve kita punya keuntungan uh -huh. tu, kita kena tengok siapa yang dah ambil apa ni keuntungan dekat uh -huh. sini. Banks dah ambil, apa ni kedai emas dah ambil. Uh -huh. Kita bagi bayar beli emas ribu-ribu hari ni petang kan kita nak jual balik RM850 ada susut nilai 15%. Mm -hmm. Jadi semua ni semua ni ada keuntungan tapi dah diambil oleh manipulate by system. Sistem dia oranglah. Oh um, ah. kita kena tipu lah dengan kedai emas. Kita tak kata kita kena tipu tapi ah, sebenarnya kau dia, nak belapik so tuh, tuh, sebenarnya itu servis mereka. Jadi okay. service servis itu dia orang dah ambil. Kita tak boleh dah nak ambil kalau kita nak kita kena jadi yang macam kedai emas. Uh. Kalau kita nak kita kenalah jadi macam bank. Mm. Faham tak? Tapi Jadi kita benda ni dia orang dia ambil. Yang 20%, 25%, 30% tu orang dia orang oh, dia dia ambil. ambil. Tapi Sob, ada tak orang ugut kau? Ah, cabaran. <laughs> cabaran dia apa Sob? Sebab Saya dia, aktivis ah, macam sebab ni. Sebab you ini, kacau. Eh, ini bukan kecil-kecil punya aktivis lagi ni. Lagi satu orang rasa dia kacau. Dia ah. kacau orang tu tengah tengah nak lah. Ah. Tengah sedap scam. Dia ah. tiba. Uh. Ah. Dia tiba. Pasal dengan panjang Tak boleh lah Tunjuk ah. juga Boleh juga Kena buku-buku kan Ada Ada, ada Kena mesti Oh. Maknanya kesalasan. Kena, kena, kena. lah belasah tu. Kena belasah lah tu. Ha. Ha. Lah semua Oh, Biasalah. ya. Biasalah. Tapi yang tu tak ada dekat dalam, dekat dalam kamera ha. Tapi biasa kita yang kena pukul lah. Kita yang kena pukul jadi kita Jackie Chan sikit tu. Tapi, ha. tapi tak serik ke? Kalau ha. uh macam sekali dah kena ugut, uh, dua kali kena pukul, saya, lepas tu orang tu cari, orang cari hidup. Saya percaya satu benda yang uh, uh, Allah ada. Mm -mm. Allah tu ada hmm. dan saya yakin kalau Allah nak jadikan mati dekat mana-mana kerusi roda sebab tu saya waktu saya di saya cakap dengan dia pasal kita pun tahu kita bukannya kuat mana cuma hmm. pasal benda ni disiarkan jadi siarkan kalau dia orang tengok oh dia kata Yusuf Azmi ada rasa takut juga ke kan hmm. jadi saya kena cerita yang betul lah hmm. kita rasa kan sebenarnya of course kita ada rasa ketakutan Allah bagi betul. tapi kita fikir maruah Islam tu dekat mana sebab saya di walaupun saya bukan orang baik, hmm. saya bukan orang Islam yang baik tapi orang pandang saya susuk Islam. Jadi bila saya dikepung dengan orang bukan Islam, hmm. takkan saya nak melutut, kan? Jadi saya akan cakap siapa mati, duduk dalam, siapa hidup keluarlah. Hmm. Saya macam itu. Hmm. Ah, ha, saya memang macam itu. Saya memang akan akan pertahankan Islam tu bukan pertahankan orang yang saya bawa tu semata-mata tapi Betul. Islam tu. Sebab saya tahu kalau saya minta tolong saya angkat tangan saya minta hmm. tolong apa semua walaupun dia orang dengan besi cota apa semua kan hmm. tapi kalau saya minta tolong apa apa datuk rasa dia orang punya dia orang hmm. akan cerita dekat semua dia punya angkun-angkun dia cerita semua so ya. sudah datang hmm. dia sudah lutut semua kita macam itulah yeah. nah, ni cerita bukan cerita-cerita konsi hmm. ni memang betul hmm. lah, kan nah, jadi dia tahu kalau saya datang saya cakap kalau you you mau ambil you ambil kalau tak saya mau angkat ni kakak macik keluar saya macam tu kan? Saya keluar. Tapi dengan dia orang tak apa jangan sampai gua cari sama lu. Oh, Okey. <laughs> Kalau gua cari sama lu gua tarik lebih yang isu perut keluar lebih yang perut. Wah, <laughs> oh, itu <laughs> macam Tai Long ah. Ha? Tapi <tai tapi <tai saya tu saya cakap tu sekarang saya dengan orang Melayu Melayu Islam Islam saya tak gaduh. Saya selalu balik. cuma saya bagi tahu lah apa yang you kena selesai you selesai. Awak dah berkahwin? Sedah. Ada anak? Ada tujuh Habis tujuh anak? Tujuh Oh, lah. keluar hebat. Dalam rumah tangga 7. Jadi ini ayuh, kalau betul didik tu masuk masuk syurga. Hmm. Kan? Jadi ada tak ugutan-ugutan datang pada Depan anak, anak tak nak bagi sekolah ke apa? saya memang tu kehidupan saya tak macam orang biasa. Saya isteri anak-anak saya berbeza cuma baru-baru ni saja saya selalu ada keluar bila anak-anak oh, really hantar anak-anak nak pergi belajar semua ada sikit-sikit sebab saya cuba nak tunjukkan bahawa anak-anak Islam ni kalau boleh pergi ke arah tarbiyah kan hmm. jadi saya kena bawa benda tu sebab saya nak cari sedikit uh, kalau boleh bagi tunjukkan sikit kebaikan untuk jom kita buat sama-sama mungkin asbab ibrah tu sama-sama. Hmm. Jadi saya uh, sebelum ni kehidupan anak-anak saya ni memang dah dah tahulah macam mana kalau isteri saya balik rumah, hmm. macam mana cara pusing traffic light uh, kat dalam kereta ada apa semua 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 dia, itu. dia kau, faham lah. dia dah faham lah jadi apa yang isteri saya kena belajar apa semua memang hmm. jadi anak-anak pun daripada kecil memang saya training lah saya memang training anak-anak semua memang Training lah saya kata masa tu akan sampai. Jadi kalau masa tu sampai ini persiapan yang kau orang kena ada. Aku pun kena kena scam. <laughs> Betul. Datuk <laughs> pun boleh kena. Datuk kena scam apa ah, ya saya tu? Saya macam ni cerita dia. Datuk pernah kena tak? Kau jangan nak bohong Datuk. Kalau kau ada cerita kau cerita dia. Uh -uh. Saya kena macam ni. Saya pergi bangi. Uh -uh. Lepas tu rumah saya pergi semayang. Saya dah semayang, rumah saya pergi semayang. Saya duduk dalam kereta buka. Phone. Uh -uh. Kali aku tengok ada basikal elektrik. Uh -huh. Basikal elektrik RM250 hmm. Masa tu Afsal lah saya bodoh Bukan ini bukan lama dulu Dalam 2 tahun lepas PKP. je ya? Lepas PKP uh. Asal ke Bayangkan aku ni pun ada zaman bongok aku tu Bangang aku tu RM250 Jadi aku fikir aku kat rumah ada 3 orang anak yang belum kahwin hmm. Aku beli 3 hmm. Aku Aku beli online hmm. Aku tengah beli aku ni bodoh sikit Pasal Jangan. internet ni memang <laughs> yang bodoh internet ni Aku pun bawa, bawa bawa Kalau aku tunjuk orang rumah aku Yang anak beli basikal ni ya. Macam mana Ayu tekan lah ayu masuk kredit card ni, Dia pun tak Ah cakap Dia anak saya masuk Eh hey, Papa ada something Good news untuk korang Apa dia Papa beli basikal elektrik Mana-mana pak Mana-mana pak Ni hey, ni hey, ni hey. Papa-papa dah check belum no? Check apa Pak ini scam Mana ada basikal elektrik dua terima pinggir pa? Ah, ada ibu ya. Ah, abis buat apa pun ni? Saya pun kelam kabut telefon bank apa semua buat tapi benar duit aku tujuh ratus setengah. Dan dan tu tujuh ratus kah? Aku seorang. <tuk> kalau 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 ada sepuluh orang, dua puluh orang, ratus ribu orang kebangangan dia macam saya. Bukan yang ni aku mengaku bangang lah, lah. <laughs> tu Datin bodoh tu tahap gaban dia kan <laughs> bagi-bagi Datin ah, cubalah cerita, -cerita. ada lah macam beli barang oh, kena kat Shubi. juga. Shopee kena ada kadang-kadang okay. kita tak tengok betul-betul so, hmm. kita rasa e, barang ni tapi sebenarnya bila dia datang dia hantar kita barang lain so. gambar kat dalam tu so. tunjuk so. lain betul so. masa so. beli review lain dia, review ha, dia review lain, lain kan ada aku juga ada juga yang kita, yang terima panggilan so. yang kata oh ni you ada barang kat postage berapa punya barang kat postage ni kita check dia dadah lah apalah ada, eh? Uh, ada, ada kan eh? ada pernah kena ada, ada yang dapat ada buat bayaran. Kan? Tak ada tadi cerita oh, okay. buat bayaran. Itu Macau scam. Tapi Macau ada scam. Ah, ada ha, my okay. friend. Dia, dia takut dia panik. Dia takut dia panik dia, sampai melibatkan mak bapak anak so. dia whatsoever Dia pergi ke ATM. Yeah. On the spot dia pergi hmm. dan dia transfer RM10,000 tu kepada orang tu. Oh saya ni inspektor saya dulu Betul. Oh. oh ada LHDN. Ah so. so. LHDN. Apa yang masyarakat takut? Polis. Polis. Penjaga lah. Polis. Penjara ha, ha, Jaga ha. undang-undang. Jadi orang yang tak faham undang-undang kalau dengar polis aa, macam aa. ni. Dia bagi. Kawan saya Barbara. dia bagi RM10,000. Kita pasal ada pengalaman. Mm -mm. Datuk pun dah berlawan dalam KL Gangster dengan polis. Aa, saya mm. pun dah kat luar pun kenal lah juga mereka mm. kan. Jadi kita faham undang-undang. Kita tahu sampai stage mana kita boleh berkawan, bersahabat dan kita boleh gaduh. Mm -mm. dengan Kita tahulah benda tu. Mm. Jadi kita kalau dengar uh, polis panggil, kita panggil macam kita panggil appointment. Bagi kita biasa lah. kan. Tapi dia. kalau orang yang tak biasa kena panggil polis, mm -hmm. datang sini menggigil-gigil tu. Takut. Takut ketakutan. Hmm. Jadi apa dia buat? Kena kena macam Datin sebut tadi. Hmm. Apa dia jadi? Sampai dia transfer duit tu. Transfer. Dan collection untuk Macau Scammer's Setahun yang saya dapat uh, maklumat lebih daripada 1 bilion. Weh. 1 bilion. Wow. Di, di Malaysia. Di Malaysia saja. Di Malaysia. Saya pernah duduk dengan Bukit Aman punya orang dalam saya jadi moderator untuk satu scam ni tak silap saya uh, setahun 50 bilion kot dalam scam ni. Betul. Kena yeah. scam 50 bilion. Banyak tu Datin. Banyak tu. Oh, ah, ya kan love scam. Oh, lagi dahsyat. Love scam. ya, love scam pun, ada. Love scam pun ada. Love scam ni macam mana? Wanita-wanita, isteri-isteri ni lah. Wanita-wanita hmm. yang dahaga dengan perhatian suami. Maksudnya dahaga ni maksudnya nak bercakap dengan suami. Suami dah tak nak dengar bila dah makin berumur. Dah tak nak layan, tak nak bercakap apa hmm. semua kan. Hmm. Jadi akhirnya dia tak ada kawan. Lepas tu dia masuk dalam bidang-bidang meniaga online ni. Meniaga online, meniaga-meniaga benda yang... Ini semua. Jadi dikenal orang dekat sosial media. Tapi hmm. orang dekat sosial media tu sebenarnya nak scam dia. Menipu. Kondonya ya? nak beli barang hmm. dengan dia. Hmm. Kan? Okey. Hmm. Dia nampak, oh ini... Dia buat kajian macam Dato' cakap tadi. Dia buat kajian. Okey, dia ini apa? Baru meniaga. Baru start meniaga. Aku kena tackle dia ni untuk beli barang dia banyak. Kaedah-kaedah hmm. dia. Mesti dia teruja, Dato'. Walaupun duit banyak macam mana sekalipun. Hmm. Tak pernah orang order barang sampai 10,000 unit. Ui. Hmm. Dengar nak orang wow. orang order dia macam mm -hmm. wow eh, je. Dasarnya, eh <laughs> jadi bila uh, sampai nak order barang macam tu dari situ lah mulai perbualan. Hmm. You you jangan risau, you dong apa ni you jangan risau saya akan buat payment saya akan datang saya punya supplier layar dia semua leh. So dia akan berdayu-dayu dengan akhirnya dia kata, eh orang saya dah sampai dekat airport lah. You tolong transfer dulu lima ribu ringgit. Hmm. Transfer lah. Uh, transfer untuk apa? Dia kata because uh, dia tak dia kena pay tax sebab dia datang daripada negara dia tak sempat. Ait tak. Saya tak sempat nak transfer duit kan. Dia nak pergi tengok barang you dekat you punya uh, factory ke hilang ke kedai. Uh, uh. Jadi you kena transfer. Dia bayar lah RM5,000. Eh tak cukup lah. You kena tambah add on lagi like RM2,500. Akhirnya kena tipulah. Bermula daripada mana? -mana. Itu love scam tu. Sebab hmm. apa? Uh, bila saya tengok dia punya uh, cara penipuan dia tu dia menggunakan ayat-ayat yang manis-manis. Manis-manis. Oh. Manis buah kurma. Jadi hmm. si isteri pula nak rujuk dengan suami, suami tak pernah ambil tahu. kau peniaga je lah. Hmm. Kau buat je lah. Hmm. Asal kau jangan kena tipu. Dia cakap macam itu je asal kau kena tipu. Tapi si isteri ni rujukannya pada suami. Tapi suami kadang-kadang endah tak endah. Jadi isteri hmm. dah mula hidup uh, sendiri. Jadi akhirnya ditipu oleh skam-skam yang macam ni. Banyak sangat skam tu. Kalau saya nak cerita, Allah. Terlalu banyak. Terlalu banyak. Saya saya, pernah kena call daripada seorang ni dia kata saya ada masalah dengan LHDN. Okey. Tapi saya tahu scammer lah. Saya suka layan. Mm -hmm. Saya pun layan lah. Hello. Ha. Ah, lepas tu saya cakap, "Eh, hey, saya keluarlah ayat-ayat kau ajar saya kan." Lepas tu saya cakap apa tau? Saya You tipu orang You tipu orang You tipu orang You tahu tak macam mana orang susah Sekarang saya doa You punya anak mati aksiden Aku saja main je lah Woi, kenapa Apa you cakap macam tu? Marah Dia marah Aku tahu <laughs> lah kau marah Kan ah, Tahu pula kau marah Ada sekali skamer ni Dia telefon saya <coughs> Dia kata uh, Datang hari Ahad uh, Dia tanya pula Duduk mana? <coughs> Duduk mana? Saya cakap nah, Kenapa? Oh kita ada buat ni package ni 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 dapat tidur kat hotel apa semua ni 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 ni. Saya pun <coughs> Okey lah saya nak datang lah Tapi saya buat suara sekolah-kolah saya kat kedah Saya kat kedah Dia kata Pak ah, pakcik pun tak pernah pergi apa Pergi pergi KL ni kan Bagilah pakcik tiket kapal terbang <coughs> Eh mana kami ada bagi pergi tiket kapal terbang Eh bagilah pakcik ni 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 ah, Tapi ni pelaburan ni bagus pakcik Macam ni lah Pakcik ni orang susah Apa kata hmm? Hang pakai duit hang labo tahu nama pak cik nanti untung kita bagi dua <laughs> and modern problems require modern solutions dia orang punya bengang <laughs> aku penat eh aku nak konbiz ah, eh, ah, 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 saya main-main betul -main ah, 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 ah tapi kena tipu dekat abdi basikal tadi sekarang ni ya. lah, memang memang penipuan psikologi tu psikologi, psikologi ya. eh yeah. kisah along bol sama kenapa orang sanggup apa ni uh, apa ni dia dia nak pinjam duit hmm. dia nak pinjam duit Katalah nak pinjam duit RM1000 adakah dia bulat yang nak kena bayar advance kepada biasanya bank kalau kita buat loan mm. apa mm -hmm. contoh kita pinjam RM10,000 mm. bank akan tolak daripada insurer dengan event fees tu daripada duit yang kita dapat loan tu ini mm. hmm. tak kita kena bayar dulu kepada syarikat penipu tu Alung tu mm. Okay. you nak pinjam RM10,000 tapi you kena bayar duit insurans dengan legal fees RM2,000 oh iya ke ok dia pun bagi RM2,000 eh tak cukup lah kena tambah lagi RM3,000 tambah sehingga tu dia nak pinjam RM10,000 sampai dia dah bayar dekat RM25,000 RM30,000 ha, pun itulah, nanti tapi macam mana orang oh, jadi bodoh macam tu tak sepatut dia macam ni dia mengharapkan 10 ribu oh, dia mengharap 10 ribu tu jadi uh, orang ni janjikan dia kau akan dapat loan 10 ribu ni jadi mm -hmm. kau kena bayar legal fees ni nanti bila dah loan dah keluar kau dapat balik 10 ribu dengan 7,500 tadi oh. saya Dabatlah. dia dia macam-macam figure lah tapi saya mm. tu le, lebih kurang figure macam ni mm -hmm. banyak figure kan mm -hmm. jadi dia akan dapat balik 17,500 macam mana orang boleh percaya kenapa sebab psikologi dia jadi bila dia dah bagi awal punya 2000, eh, 2,500, dia tak nak hilang lagi. Dia tak nak hilang 2,500 tu. Tak dulu. nak hilang hmm. 2,500. Jadi, eh kalau tak, you tak bayar lagi 2,500 Jadi ni, ya, ha, duit dia nak... Dia pinjam lagi daripada adik-beradik <coughs> dia lagi 2,500. Sehinggalah dah. sampai 7,500. Dah tambah hutang pula kat Nanti orang ya, pula. You punya, you jangan risau. Dia kata, nanti ini loan, you hmm. dapat balik 10,000 dengan 7,500. Ini hanya untuk security saja. Parking sini. Hmm dia pun percaya tu dia pinjam duit dengan saudara mara semua hmm. akhirnya 10000 tak dapat 7500 besar ni ramai tak kena tipu ramai sangat tu saya nak bagi tahu daripada semua ramai sangat kena tipu hmm. dan kadang-kadang kenapa benda terjadi psikologi psikologi dia ni sangat hebat kan orang orang desperate tu sebab tu saya nampak eh penipuan yang berlaku secara umum ni saya bagi tahu dia adalah melibatkan orang besar sehingga orang yang paling bawah. Mm. Orang bawah boleh menjadi orang besar, orang bawah besar tetap besar. Mm. Dia macam ni, orang besar yang menyebabkan penipuan ni banyak banyak yang berlaku. Mm. Tapi orang yang di bawah ni boleh terdesak, dia cross the border dia pula dia akan jadi lebih besar. besar. Jadi mm. ini ni uh, ini penipuan ni berlaku kerana tekanan hitam Desakkan. putih. Hitam putih kehidupan. Ini yang kita bincangkan dengan aktivis kita. Ada uh, Yusof Razmi, Yusof Razmi. Uh, Dan uh, banyak uh, benda yang berlaku mm -mm. Yang kita panggil hari ini Kena kencing okay. Kena kencing Bahasa pasar dia kena kencing Kalau bahasa betul dia kena Kena kelentong Kena tipu Jadi hari ini Apa itibar yang terdapat uh, Perbincangan dalam Hitam Putih hari ini Supaya korang dekat luar sana Korang, korang lihat Di mana kalau duit tu Kalau betul dapat mudah Maknanya itu penipu lah. Betul. Tidak ada keuntungan yang dapat dengan mudah Dia kalau nak dapat keuntungan dia, dia mesti dengan kesukaran Baru dapat keuntungan Tidak hmm. ada barang yang mahal Boleh beli dengan murah Itu penipuan hmm. Tidak <laughs> Itu semua hmm. penipuan Jadi maknanya Dalam kehidupan ni Baliklah kepada azali kita Apa yang kita nak Kita kena usaha Baru hmm. kita dapat Kalau kita nak duit Kita kena kerja Dapatlah duit hmm. Kita nak cari rezeki Dah cari rezeki yang halal carilah dengan cara yang betul, betul. dan bagi kepada semua skamer-skamer kat luar sana ada pembalasan dia mungkin tak di dunia tetapi di akhirat yang mana satu menjadi pilihan Dan kalau kita orang Islam lagi la pula fikirlah sebaik baiknya asyiknya macam kita cerita, cerita tadi pasal orang nak pergi umrah pergi pergi haji mm -mm. kalau itulah sanggup uh, digunakan untuk meraih keuntungan di manakah hasil itu Masuk dalam diri kita, mas, masuk dalam diri anak-anak kita, apa yang betul. akan terjadi. Kita membentuk zuriat yang akan datang. Okey Datin, mungkin ada yang terakhir, betul Datin? Hmm, itulah dia. Saya rasa Datuk dah conclude semualah. Yeah. Okay. Uh -huh. Azmi, mungkin terakhir. <laughs> saya, esok, uh. saya nasihatkan kepada masyarakat semua. Apa benda pun uh, dalam hidup ni kita kena berbalik pada niat kita. Kita nak buat kerja, niat kita untuk apa? Kita kejar untuk apa? kalau kita buat untuk mencari membolok kekayaan ni maka kita akan dapat perkara yang kita tak nak kita tak nak maksudnya benda yang kita kejar itu mesti dah sesuai dengan niat kita yang betul sebab itu kalau kita dalam saya ambil pada mudah family eh bila dalam keluarga ni bila kita nak buat untuk keluarga kita apa kita nak beri apa pada isteri kita pada anak-anak kita maka kita cari yang yang terbaik untuk mereka jadi insyaallah Allah akan bagikan rezeki daripada rabi' ini imam anzalta ilayya min kharifak Allah bagi rezeki ni daripada yang kau tak sangka-sangka Allah akan bagi tapi kalau kau kejar benda yang sebenarnya kau tahu benda ini tidak menjamin kebaikan untuk keluarga kau dalam family kau maka dia akan menyebabkan kehancuran dan kejatuhan sebab tu balik dalam hidup kita Niat kita yang betul dan uh, Kita kena amalkan lima perkara ni. Yang pertama niat yang betul. Yang kedua berdoa dulu sebelum melakukan kerja, supaya Allah bagi jalan yang betul. Yang ketiga bila berdoa Allah datangkan wahyu bukan wahyu pada Nabi SAW tu. Wahyu ni fikiran kepada kita. Maka Allah akan bagi buah fikiran yang baik. Keempat barulah kita usahakan. Kelima kita bertawakal kepada Allah. Jadi insyaAllah lima ni kita pegang dalam hidup. Allah akan jurus. Bila kita nak jatuh Allah akan angkat kita balik. Bila kita nak jatuh Allah angkat. Bila kita dalam keadaan tak betul Allah selamatkan kita. Sebab Allah je boleh selamatkan kita benda lain tak boleh. Jadi insya-Allah dalam hidup kita hitam putih itu itulah dia putih ni kesucian, hitam tu bukan bermaksud kegelapan tapi hitam itu premium. Tapi hitam itu boleh membawa kepada keputihan bila kita tahu jalan hidup kita insya-Allah. Kebergantungan kita kepada Allah Subhanahuwataala itu yang dikatakan oleh saudara Yusuf dan uh, kalau boleh kita kebergantungan kita kepada Allah Uh, semakin kuat. Insyaallah kita jumpa lagi. Terima kasih brother. Terima kasih banyak-banyak terima kasih Nathen. Uh. Uh. Jangan lupa untuk menyaksikan uh, a episod akan datang. Uh -huh. uh, Hitam putih dalam a uh, Suhan Channel dan juga Usanita Ya, okay. Assalamualaikum bye. dan bye.